Hai semua, selamat datang ke siri Perakaunan 101. Dalam video sebelum ni, saya telah kongsikan berkenaan penyata untung rugi. Dan kali ini, saya nak kongsikan pula dengan satu lagi penyata yang penting, iaitu kunci kira-kira. Kunci kira-kira, nama lainnya ialah balance sheet ataupun statement of financial position. Kenapa saya kata balance sheet ni penting? Ramai usahawan di luar sana terlalu fokus dengan penyata untung rugi. Memanglah, sebab nak tengok berapa banyak jualan, berapa banyak sales, berapa banyak diorang untung kan? Tapi satu lagi statement yang penting iaitu balance sheet. Kenapa saya kata balance sheet tu penting? Sebab dekat balance sheet ni menunjukkan berapa banyak yang kita ada. Dan berapa banyak komitmen yang kita ada. How many that we own, then how many that we owes. Balance sheet ni pun sama juga macam income statement. Dia ada format yang tersendiri. Balance sheet terdiri daripada aset, liability dan akhir sekali equity. Dan terdapat formula dalam balance sheet ni. Aset tolak liability sama dengan equity. Ataupun aset sama dengan liability campur dengan equity. Dekat sinilah orang kata sama ada account tu balance ke tak balance. Kalau balance sheet ni tak balance, maknanya terdapat kesalahan semasa proses perakaunan. Asset tolak liability mesti sama dengan equity. Kalau tak sama, something wrong lah tu. Baik, sekarang ni kita ada tiga komponen iaitu asset, liability dan juga equity. Asset ni terbahagi pula kepada dua lagi komponen iaitu non-current asset ataupun asset tetap. Dan yang kedua, current asset ataupun aset semasa. Apa itu non-current asset? Non-current asset ialah aset yang digunakan bagi tempoh lebih daripada 12 bulan. Dalam bahasa perakaunannya, sesuatu aset tu di-convert menjadi cash selepas tempoh 12 bulan. Sebagai contoh, kita beli kereta. Agak-agak kita beli kereta berapa lama kita nak pakai? Sebulan? Dua bulan? Lepas tu jual balik, convert into cash. Tak, kita beli kereta selalunya kita nak pakai bertahun-tahun, lebih daripada 12 bulan. Memang nature kita nak pakai sesuatu aset tu lebih daripada 12 bulan. Contoh yang kedua, kita membuat pelaburan jangka masa panjang. Bila kita buat pelaburan jangka masa panjang, memang nature dia, sifat dia, kita akan melabur lebih daripada 12 bulan. Sebab itu, benda-benda ni, aset-aset ni diletakkan dalam non-current asset. Yang kedua, kita ada current asset ataupun aset semasa, di mana aset-aset ni dijangka akan convert into cash within 12 months. Aset ni boleh ditukar kepada cash dalam tempoh 12 bulan. It's very liquid kita panggil. Jadi apa item-item dalam current asset ni? Kita ada kita punya stock, inventory kita. Bayangkan kalau kita buat stock. Contoh bayangkan peniaga ni, dia buat stock. Agak-agak berapa lama dia nak simpan stok ni? Adakah lebih daripada setahun ataupun kurang daripada setahun? Of course, dia nak simpan benda ni kurang daripada setahun. Dia nak benda ni terjual. Stok dia terjual. Siapa buat stok nak peram lama-lama lebih daripada setahun? Betul? Kemudian kita ada cash and bank balances kita. Bayangkan baki kita dekat bank tu. Agak-agak bila baki bank tu akan berubah? Dia naik turun-naik turun. Dalam masa sebulan tu, pelbagai aktiviti, duit keluar masuk. Jadi sebab tu kita kata cash and bank ni very liquid. Dia berubah. Tak sampai 12 bulan pun dah berubah. Kemudian kita pergi kepada liability. Liability pun sama juga. Ada dua. Satu non-current liability. Satu lagi current liability. Non-current liability ataupun liability jangka masa panjang. Konsep sama juga macam aset. Iaitu komitmen kita. Komitmen yang kita kena langsaikan untuk tempoh lebih 12 bulan. Sebagai contoh, kita buat loan. Kita buat loan nak beli rumah. Kita buat hire purchase nak beli kereta. Agak-agak kita nak bayar loan tu bila? Dalam tempoh 12 bulan ke lebih pada 12 bulan? Of course, ada portion yang kita kena langsaikan dalam tempoh 12 bulan dan ada juga sebahagian portion lain yang kita kena langsaikan selepas tempoh 12 bulan. Baik. Sekarang kita lompat kepada current liability. Current liability adalah kewajipan ataupun obligation yang kita kena tunaikan dalam tempoh 12 bulan. Sebagai contoh, saya beli cookies ni.
tapi secara kredit. Saya berhutang dengan penjual tu. Bila saya beli biskut ni, saya cakap dekat seller tu, saya akan bayar kemudian. Ini kita panggil dia sebagai permiutang ataupun trade creditors, trade payables. Jadi kenapa trade payable ni diklasifikasi as current liability? Sebab kita akan bayar hutang kita dekat penjual tadi dalam tempoh 12 bulan. Agak-agak kalau kita berhutang dengan dia lebih daripada 12 bulan, apa dia rasa? Anda tahu jawapan dia kan? Last kali kita ada ekuiti. Apa itu ekuiti? Ekuiti adalah aset tolak liability. Kita akan dapat ekuiti ataupun definisi dia berapa banyak nilai pemegang saham sesuatu syarikat. Kadang-kadang ramai orang salah faham. Bila dia kata berapa banyak nilai syarikat, dia hanya tengok berapa banyak aset yang dia ada. Dia macam ni lah, kita tengok dekat diri kita sendiri Kita beli aset, kita beli kereta, kita beli rumah. Kita beli kereta RM300,000, kita beli rumah RM500,000. Jadi RM800,000. Dan kita pun bagi tahu semua orang, oh aku ada harta sebanyak RM800,000. Nilai aku RM800,000. Tunggu dulu, sabar. Sekali bila kita tengok aset yang dia beli tu menggunakan loan. Alright? Dan dia ada liability yang perlu dilangsaikan kepada bank. Jadi sekarang ni, nilai aset dia yang RM800,000 tadi tu, dia kena tolak dengan liability dia. Sebagai contoh, dia ada liability sebanyak RM700,000. Jadi aset dia RM800,000 tadi, tolak liability RM700,000. Sekarang yang tinggal adalah RM100,000. RM100,000 itulah nilai dia. Bukanlah RM800,000 yang dia pumpang-pumpang aset banyak sangat tu. Jangan salah faham. Baik, harap perkongsian saya pada kali ini bermanfaat. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe. Bye.